benda dia nak tengok tak cukup dia sentuh. Jantai pun tak suka mula bawa balik Lino. Silap hari. What's up, Malaysia? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa khabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sihat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Bagi korang yang masih lagi baru di channel ni, I'm a content creator. I made a lot of videos such as gaming videos, vlogs, reaction, and any kind of video that I want to post. So, bagi korang yang masih lagi belum subscribe, subscribe YouTube channel ini dan tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi apabila aku upload video baru di channel ini. So, ini nak buat video reaction lagi. Lagu yang aku nak react ni adalah lagu Series Ah by Ulera featuring Daddy. Lagu ni dah dirilis pada Ogos 13, 2019 di YouTube Ulera. Tak silap aku. Ya, YouTube Ulera. Produced by Wuzgut. Tahu lah sebut kan. And lirik video by Daddy. Lirik of course lah dari Hulera dengan Didi. Pak dia masing-masing tak. Bagi saya mohon nak dengar lagu ni full dan lebih jelas. Link ada di description box bawah. Boleh check ataupun search ya kat YouTube Hulera Series A, something like that lah. Search lah tajuk lagu dia ni. Nanti YouTube bit lah. Oh, hot tu pun nak guna ajar aku. Segabuk lah. So, without further ado, marilah kita dengar lagu ni sama-sama deh. Lagu mana sedak gedok, kita boleh kritik lah dulu. Itu netizen ya. Besoklah. Netizen selalu betul. Apa salahnya? Netizen. Ya. Yeah. So, lah ni kita ada di YouTube. Tanpa membuang masa, kita search lah. Hulera. Search Hulera lho. Okay, ni dia punya tu. So, kita post dulu dah agak. Buka-buka tu, sup lalu bunyi. Okay. Memandangkan screen dia tunjuk gini tu. So, kita bahas dulu screen ni. Dia tulis ni ke? Amaran. Video ini berpotensi untuk mengakibatkan sawan bagi orang yang mempunyai epilepsi foto. Budi bicara penonton dinasihatkan. Aku tengok sejenis macam amaran gini lah. Aku tengok di... Halo, video ke apa? Sangsaka Biru. Nyanyian Alif Sonawan dengan... Siapa tu? Ultimate. Sebuti gini lah. Amaran video ini berpotensi mengakibatkan gini. Aku tak tahu dia betul-betul mean it ke tak. Aku tak tahu. I don't know. Okay, kita start lagu ni. Okay, dia punya opening dia. Serius ah, aku ada visa. Pergi holiday, tak perlukan duit bapa. Aku ada money, tapi aku humble. Bukan macam kau, perangai serupa Buddha. Dari Shah Alam, faham jangan salah. Seorang lagi BJ, edit sebelah-sebelah. Free-free, hal apa-apa kasih roger. Kita lepak gila-gila lain doja. Lupa pula banyak gua say-say. Emergency ni mayday. Didi buka step, budak-budak jadi cray-cray. Bukan penagih, tapi gua suka popping. Keluar sarung hoodie, cause everybody watching. D to the double E to the DY. You can see my name when you're looking at the sky. What's good on the beat, yeah, we be so cracked. Rasa-rasa lu swag, oh tapi bro lu wack. Kan cara lu, mana guna c- Wait. I love this bit and this lyric. Yeah, we be so crack. Rasa-rasa lu swag. Tapi bro lu wack. Kan cara lu. Itu bagi aku nice ah. Nice. Good on the beat, yeah, we be so crack. Rasa-rasa lu swag. Tapi bro lu wack. Kan cara lu. Wanna guna cara wah. Wanna be na budak baru from the block. Memang dope, memang killer back to back. Memang winner berduet dengan Mina Gerik. Memang finna butter drop, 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 drop. Salam satu Malaysia, it's your girl. Muka Jawa totok, bibir terbagi lo. Keep it local sebab tu rempik gila. Bukan takat mamat je tapi awet lu pun nak cuba ha. Budak kampung datang bandar, ha tak teratur. Semua benda dia nak tengok tak cukup dia sentuh. Jantai pun tak suka mula bawa balik Lino. Silap hari. No man, no girl,
No. Tengok. Mu jatuh jangan. Allah, aku tak kerti nak ayak dah. Lagu tu lah. Jatuh mu tak super mula. Pak klik tina pula. Eh, aloh lah. Mu kalau jadi jatuh, jangan duduk bodoh. Hui, maru. Kita sambung lah. Esok lu semak lu kena gantung. Tak kisah buah hal ke buah. Balba datang sini. I speak straight fire. Perlu pemadam api. Macam biasalah belum habis. Diorang minta lagi. Minta datang sini. Gua sapu tai. I don't have faithers. Only enemies. They tryna cope my style. Hey, they wanna be me. I don't have faithers. Only enemies. They tryna cope my style. Hey, they wanna be me. Kau seresa bro. Kau seresa. Kau seresa bro. Kau seresa. Kau seresa bro. Kau seresa. Jap. Dia ya jap. Jap. Sedap ah. Situ dia macam. Koseres, bro. Koseres. Bagi aku part tu sedap. Mana member ni tak sampai lagi ya. Tadi kata dah on the way dah ni ya. Takkan nak bagi alasan jam lagi. Tapi sekarang kan jam sudah pukul 3 pagi. Oh my god. Tu memang comel gila. Comel gila. Dan dikenalah dengan situasi gayak Malaysia zaman lah ni. Gitulah oyak on the way. Padahal duduk rumah. Duduk mandi. On the way dah bosku. Duduk mandi. Oh my god. Good job Hulera. Ada depan nak duduk. Tapi minyak bukan hati nak tonton. Lalu highway tu pandai-pandai lalu bayar tu. Wait, I have to. Tapi sekarang ni. Ini ya. Tapi sekarang kan jam sudah pukul 3 pagi. Selesakan ada depan nak duduk. Tapi minyak bukan hati nak tonton. Lalu highway tu pandai-pandai lalu bayar tu. Takkan kecil-kecil dulu mata aja bahalo. Kau aduh, naik kereta member tu tolonglah. Kalau kau naik kereta mak bapak kau, tak apa. Sebab apa aku cakap KL? Sebab tol tak ada kat Kelantan. Ha. So, sambung. Macam biasa gua selamba je. Tapi kau sedap mulut so please jangan terasa. Kita dah macam darah daging tak pernah berkira. Tapi tu mama gua lu buat macam lu yang punya. Hey, what you gonna do when I'm cruising with my crew? On the news, mungkin cara aku lain dari lain yang lain pelik. Do you know I keep it nasty like pada ni sub and sex. I don't have faithers, only enemies. They tryna cope my style, hey they wanna be me. I don't have faithers, only enemies. They tryna cope my style, hey they wanna be me. Koseresa bro, koseresa. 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 Koseresa bro. Aku suka part tu. Part ni lah. Koseresa. Koseresa. Oh my god. It's so good. This song is... Okay, dah habis. Eh, apa pula ni Ramen Girl? Oh, Ramen Girl. Dia featuring dengan Hulaira. Ada lagu ni lah, lagu Batman lah. Jadi kalau video ni dapat sambutan ke apa kan, ada orang request nak buat reaction lagu Batman ni, ya, aku akan buat. Tapi macam risau ke lah nak buat. Takut kena copyright. So, Ramen Girl ni seorang rapper dari Indonesia. Aku tak pasti nama dia tu besar mana, tapi aku pernah tengok podcast. Yang guest dia tu adalah Ramen Girl lah. Aku tak ingat ada di YouTube channel siapa. Dia ada oyak juga. Aku tak pasti dia ada buat lagu sekali tu. Tapi dia pernah duduk satu studio dengan Snoop Doggy Dogg. Baby. Snoop Doggy Dogg. Snoop Dogg kan salah satu nama besar dalam dunia hip hop. Dan dia pernah duduk satu studio tu bagi aku. Wow.
Dan aku tengok Ramen Girl, lagu-lagu dia sedap kok. Ni kalau ada masa. Tu pun kalau tak kena copyright lah. Kalau kena copyright, nanya kat aku, bos. Okay, sudah part tu. Kita berbalik kepada lagu Series A by Hulera featuring Daddy. Overall, aku suka. Aku nak describe beat dia lebih-lebih pun tak kerti juga. And when it comes to hip-hop, music, rap ni, music tu asal sedap ya. Behero, asal sedap dia dengar, okey lah. Dia bukan macam complicated sangat, macam jazz, macam blues, metal, pop, balada. Duh, macam aku ya, sebelum-sebelum ni jugalah. Dia fokus on rapper tu lah. Lagu mana rapper bawa lagu tu berjaya atau tidak, itu atas rapper. So bagi aku beat dah okey lah, cun lah. Asal bunyi sedap beres lah. Lalu nak oya pasal lirik, aku ada juga wordplay. So wordplay tadi lah, crack dengan web tu kan, ada wordplay situ. Bagi aku okey. Dan ada lagi lah tempat-tempat lain tu. And dia punya lirik pun memang sedap lah. Ikut macam isu semasa juga. Bukan isu semasa, orang panggil apa ni, macam keadaan loan ni. Faham tak? Oh, loan ni kan ramai lipat. Oh ya, on the way dah lagi. Dah rumah lagi. On the way dah. Tapi bagus lah dia main orang orang kita loan ni. Tapi gue gitu lah. Overall, aku suka. And aku mengharapkan lagi lah Hulera ataupun Daddy ni produce lagi banyak lagu. Aku nak dengar. Bagi aku, Hulera ni pun one of the best female rapper for me lah. Untuk aku, aku tak tahu segmen lagu mana. Dulu komen bawah lah bagi segmen hok mana mu rasa macam female rapper hok paling sedap lah di telinga segmen tu. Boleh komen bawah. Okay. So this is gonna be the end of the video. Thank you so much for watching. I hope you guys like it. If you did, please smash the like button below, hit the subscribe button, and turn on the notification as well. My name is Ahmad Luqman, and I'll see you guys on the next video. And last but not least, baby, have a nice day. Assalamualaikum. Bye.